Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang sekali lagi ke podcast Oyekah. Ya apa khabar semua para pendengar? Thank you so much kerana sudi sekali lagi bersama kami di podcast Oyekah. Ya uh, kalau ada ini persoalan boleh saja DM kita dekat Instagram. InsyaAllah kita akan ketengahkan soalannya satu persatu dan uh, ustaz apa khabar ustaz Khadul Anwar GU? Alhamdulillah uh, tengah nak baiklah. Eh, apa yang jadi ustaz? Tak tahu uh, sprint lah. Sprint eh. Yalah, that's why sometimes Allah kasih itu untuk appreciate the legs. <laughs> Amin. Tak sama-sama insya-Allah nanti kita akan sama, -sama pergi ke uh, gym dan bersenam sama-sama insya-Allah. ya. <laughs> <laughs> Jangan yeah. pasrah sangat. Insya-Allah ya Allah. Kuatkanlah kau aku ni. <laughs> Okey boleh, boleh, okay. boleh. Gym, gym. Boleh eh, So, insyaAllah. Eh? Doa-doa. Sama-sama doakan uh, semoga ustaz uh, pulih semula kakinya dan uh, terus pergi ke Anytime Fitness dan sign up. Eh, <laughs> ya, tadi satu bulan berapa ah? Eh? 95 uh, aku rasa. Okey. Boleh, boleh insyaAllah. Boleh, Allah akan beri rezeki itu. Boleh Betul. eh, silakan. Okey, soalan ya so, yang pertama ustaz. Ha? Allah. <laughs> So, soalan okay. pertama Ustaz ya. Eh? Ha, ha. Okay, bismillahirrahmanirrahim. If mak bapak dah tak bertegur dan tawar hati, dosa tak kalau mereka terus duduk serumah dan patutkah mereka bercerai? Wah, mak bapak tak bertegur ya. Eh? Siapa-siapa hmm. yang kat sini ada pengalaman yang serupa, uh, mungkin uh, adalah suatu pengalaman yang mencabar lah. Hmm. Especially kalau you are close with both parents. Yes, correct. Kalau you close to one parents. Ha. Uh, uh. Macam mana kalau kalau kau rapat dengan dua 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 apa apa macam mana agak-agak? Hmm. Uh, I think for I, I put <coughs> myself in a position <coughs> lah eh, <coughs> because I am close to both. <coughs> so I think for me is to address macam talk to them personally individually. Then kita try to tunggu dia buka lah. Usually orang tu ni nanti dia akan slowly macam buka Uh, kenapa Apa terjadi oh. uh, Let them be in their comfort zone Sebab Kalau kita datang Terus cakap Eh kenapa uh, Abah tak nak berbual dengan mak Macam gini Nanti orang tanya mak Mak saya tak berbual Nanti orang akan rasa attack Sebab Kita kita nak kena faham Orang tua punya uh, Perasaan ni Quite sensitif kadang-kadang So kita pun tak tahu mm, mm, mm. Kita First things first Kita not in the position To judge siapa betul Siapa salah kita tak perlu pun yang sekarang apa nak kita nak uh, memperbaiki kan yes. so kita tanya o kita, kita dengar okay understand both sides but this is where i think this one you you taught me before there's uh, one of the times where mm. you can actually lie is actually to say good things lah macam betul uh, uh, mak mak uh, mak tak berbuang dengan abah macam gini tapi abah selalu cakap, tanya pasal mak um, abah cakap merindu dengan mak mak gini pasal kita cakap bapak kita pula uh, Abah apa dah lama tak gini mak cakap mak rindu dengan abah gurau-gurau dengan mak jadi gitu kan akan macam you know let them uh, kasih senang macam oh actually dorong tak macam hate each other ya yeah, uh, true. macam gitu kan melembutkan keadaan walaupun benda tu not really true tapi it can boleh you know somehow fix the situation lah betul hmm. dan inilah yang dianjurkan dalam agama itu antara suami isteri tapi as in general uh, kata Allah SWT dalam Al-Quran A'udhu Bila Minda dalam surah Al-Hujurat uh, innamal mu'minuna ikhwah sesungguhnya orang-orang yang beriman itu dia saling bersaudara fa aslihu baina akhawaykum maka damaikanlah antara dua saudara kamu so in this case maksudnya kalau ada dua saudara yang bertengkar atau ada konflik maka you kena act as a mediator untuk try your best untuk damaikan mm -mm. ha nah, apa lagi kalau orang tua kita kita try our best to the best of our ability lah mm -mm. but definitely jangan force it through sebab benda kalau dipaksa-paksa takut pecah Uh, oh. Harus ditarik dalam, seperti kata, rambut dalam tepung. Hmm. Uh, rambutnya tidak putus, tepungnya tidak bersereak. Hmm. Uh, jadi, in this sense, maksudnya, adakah dia berdosa? Uh, kalau dia tak berbual, bertegur siapa, one, one to one. Hmm. Okay, number one, before even I go into detail, hmm. you kena faham dulu, kadang ibu ayah tak berbual hanya depan you. Betul ataupun you nampak dia tak tidur satu bilik ke mm -mm. is what you see mm -mm. but belakang you mungkin they have talk so you boleh try your best selagi mana belum disampaikan kepada mu secara apa tu direct eh mm -mm. aku actually dengan mak engkau mm -mm. Dia tak macam itu uh, ataupun mak engkau actually ataupun bapak engkau actually mm -mm. kan before even that happen you just sangka baik dulu unless you betul-betul ada solid evidence ataupun mm -mm. solid instinct yang you nak address the matter lah. Uh, so, the moment bila you feel like that, uh, you sangka baik dululah. Sebab Nabi SAW pun pernah beritahu kepada umat uh, untuk berhati-hati dengan sangkaan. Iyaka wadhan. Nabi bilang, sesungguhnya uh, kamu beware of sangkaan. Dan dalam masa yang sama diingatkan, inna ba'da dhani ithmun. Sesungguhnya sebahagian daripada asumsi atau sangkaan itu dia berdosa. Dan Nabi SAW bilang, pasal sangkaan ni problematik. Dan you assume-assume problematik sebab syaitan ini dia jalan di pembuluh darah. Mm -mm. Dam. Syaitan jalan di pembuluh darah, kalau you dah sangka buruk, syaitan tu boleh act uh, as a uh, catalyst ataupun dia akan menambah-nambahkan mm -mm. lagi. You dah start sangka buruk, nanti akan diburukkan lagi sangkaan tu. Mm -mm. Lalu apa yang berlaku? Lalu dalam erti kata lain, bila you nampak perkara ni berlaku, You try your best to think good dulu, mm -hmm. tapi kalau let's say betul lah ada bergaduh, tak berbual, mungkin inilah salah satunya you kena baikkan. Mm -hmm. Dan adakah dia berdosa? Sedangkan mukmin biasa, kata Nabi SAW pernah ditanyalah, ada ada beberapa hadith lah. Salah satu hadith tu Nabi SAW meriwayatkan siapa orang Islam yang tidak bertegur siapa, eh, mm -hmm. ataupun uh, tidak berbual selama setahun. Mm -hmm. Setahun tau. So kata Nabi SAW saya bacakan hadisnya uh, man hajara akhahu sanatan fa kasafki damihi dan hadis ini riwayat Abu Daud katanya barang siapa yang tidak bertegur saudaranya selama setahun hmm. sama seperti dia telah menumpahkan darahnya. Hmm. Ha, itu setahun. Ada another timing juga. Timing dia adalah apa? Kata Nabi SAW dari Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an la yahilu muslimin Ayah uh, Juro Akohu fauqa thalath Layalin tidak dibenarkan ataupun tidak halal bagi seorang Muslim untuk tak bertegur siapa, mm -hmm. untuk tak silaturahim ataupun untuk uh, tidak menyapa saudaranya melebihi tiga malam atau tiga malam tiga hari lah. Mm -hmm. uh, so dalam 24 times 2, 48, 48 times uh, plus another 24, 72 hours. Duitin mm -hmm. 72 hours. Dan uh, perkara ini Even worse lagi, Rasulullah SAW pernah remind kata Nabi, لا يدخل الجنة قاطعون. Nabi bilang tidak masuk syurga orang yang memutuskan selatu rahim. Hmm, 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 Maknanya hmm. kalau you tak berbual, kemudian you tak bertegur siapa, you ada limit. Hmm. The most that you boleh dalam tiga hari. Rasulullah pun bagi you time untuk heal. Hmm. Untuk take your time untuk muhasabah and introspective diri sendiri. Yeah. More than that, the Rasulullah SAW tak halal you buat tu sampai setahun dah macam you jatuhkan darah dia mm, mm mm in fact kalau you terputuskan satu rahim rasulullah kata tak masuk syurga so macam mana Ah, jadi di sini kita faham adakah dia, dosa? dia berdosa dia lah kalau hmm. dia men menjurus ke arah ini. Kalau memang tak bertegur siapa dah tak ada rahim. Tapi kalau let's say memang they need the time alone and they have talk about it. Dia macam uh, why not we give ourselves time within a month and hmm. do dua, dua agree. Maknanya you tak tahu. Hmm. Kalaulah dia dah jadi macam gitu, macam they orang agree between themselves pasal to settle to settle something yang very deep requires sometimes Uh, not only a few days, mm -mm -mm. but at least you dah address dulu within the three days. Right, right, right. Ah, Tapi kalau macam kita cuba nak reach out tapi dia tak nak respon? Okay, so kalau you dah reach out, you dah jalankan tanggungjawab you, mudah-mudahan dah terkeluarlah daripada ni. Mm -hmm. Maknanya the best of you dalam tiga hari tu siapa yang reach out awalan. Awalan ha, pula. Awalan siapa kan? yang reach out? <laughs> Richard lah. <laughs> Richard Siapa yang Richard awalan Nama siapa tu <laughs> Siapa yang Richard uh, first lah uh, Richard lah mm -hmm. uh, Tu mana dia Yalah You don't English Malay no, You confuse yourself Arabic. Huh? Awalan Arabic Awalan Arabic ha, Awalan apa? pertama Dahulu Oh, Ah. Uh. oh okay. Richard uh, Reach out Awalan uh, ha, Aku The, awalan Sampai uh. tadi <laughs> oh, betul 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 okey sabar, sekarang ha. kita patah balik kepada yang parents tadi eh. Okay. Sebab so, sekarang I think uh, since dah raise up this uh, topic uh, I think it's, it's pretty common macam I've heard macam families going through this Yang mak bapak tak nak tidur sekatil Macam mm -hmm. bapaknya uh, suka tidur luar Habis mak tidur kat dalam. Tidur mm -mm. separate gitu. Itu, macam, itu kalau gitu hukum dia macam mana Ustaz? Okay. So in this case, uh, dia kena go deeper lah. Dia kalau betul-betul kena go to Counselor and tanya lah. Mm -mm. Tapi on the surface eh. Saya cakap on the surface. Not to every case tau. Disclaimer mm -mm. dulu. Kalau dah tak ada pemberian nafkah tu uh, dan tak ada keridhaan boleh sampai jadi dosa lah. Uh, tapi by right, by right kalau boleh kata ini satu benda yang di agree. Mm -hmm. ha, antara suami dan isteri dan mereka saling faham dan saling terjelola mm -hmm. perkara ini, mudah-mudahan tak jadi apa-apa masalah lah. Ha, cuma sebaiknya kata para guru lah saya pun not on, on in the right apa the right person to say, see. Sebab saya pun masih awal lagi, tentu saja orang-orang yang lama yang lebih mm -hmm. berpengalaman akan tahulah ujian-ujian dan cabaran-cabaran orang tua kan, mm -hmm. atau orang-orang yang dah berumur macam mana. So ada a reason sometimes dia tak tidur satu bilik mm -hmm. dan dua-dua agree faham faham ha, yang pu pa apa, pucuk pangkal dia dua-dua kena datang satu kesepahaman mm -mm. why is why lah agreement mana? dia communicate lah communicate lah macam saya tahu. ni bukan apa, saya panas lah bilik ni A atau saya kesian, saya tahu saya tidur tak tahu diam saya suka sepak awak, beberapa kali muka awak bengkak-bengkak ha. saya sepak muka awak jadi <laughs> itu. in order untuk keselamatan awak, saya tidur hmm. lain atau uh, saya tidur, kalau satu kali tidur macam-macam yang akan akan kedengaran. Ada kadang bunyi kereta api, betul, kapal, kadang, kadang Jurassic Park. Betul. Tengoklah. Mm. tengok hari itu episod apa. Ha, ha kadang betul. bunyi trompet tersangkut. Betul. Tut Ada. Tut <laughs> tut. Tu, tu. <laughs> Biasanya ah, <tBIK> ha, buat, itu eh, dah kereta. Exhaust, exhaust. Itu dah stage 3. Okay. Yes. <laughs> <laughs> <tuk tuk tuk> ada yang terkejut. Ha. Uh, macam saya ingat dulu uh, saya ada okey ni side track a bit saya <laughs> Pasal orang berdengku, <laughs> saya orang mendengkurlah dia kita waktu tu kena bagi satu tempat ni hmm. uh, guru saya pesanlah dan kita disuruh uh, bersuluklah uh, hmm. so waktu tu saya experience baru-baru belajarlah baru-baru faham apa tu tapi pun belum faham sangat lah masih lagi belajar lagi so apparently malam tu i think pukul 2 pagi hmm. so ada yang berzikir hmm. uh, tapi ada yang tertidur lah. Mm -mm. So bila dia tertidur, bunyi dia constant tau. <sighs> macam. Dia mm. normal lah. Sama tau. Macam the timing beat dia macam after like 2 mm. second. Consistent <sighs> lah. Ah, ha, consistent juga. lah. Ah, mm -mm. uh ah. -huh. So bila bila dah, dah, dah jadi gitu, you know what happen? Mm. After like 3 to 5 cycle, tertiba. <laughs> Meracau. Mm. <laughs> <laughs> dia kira terkejut Kira dia biasa tadi bunyi Bunyi itu Tiba bunyi kuat gila Sekali ada orang kat belakang Astaghfirullahaladzim Apa itu <laughs> Dia tekan sikit, kan Sekali ada ibu e lagi satu Kedengaran suara dia lah Pasal kita separated by, by partition ya, kan ya, ya. Sekali ibu Enggak apa-apa bu Jangan risau Itu orang berdengkur Habis <laughs> <laughs> kau kat tengah-tengah? Okay. <laughs> <laughs> Aku dah tak boleh konsentrasi. Aku dah aku dah tak boleh tahan pasal aku pun terkejut. Ha. Bila aku dah terkejut, aku terus ketawa pasal macam tu. Astagfirullahalazim. Apa itu? <laughs> Enggak apa-apa, Bu. -apa orang berdengkur. <laughs> tak fokus, tak fokus. Itu semua satu malam, Tapi, besok pagi orang berbual tak? Besok pagi orang berbual. Apparently <laughs> Adalah benda tu rahsia. Oh, <laughs> pampu, <laughs> tapi, tapi kelak waktu waktu terjadi tu ha. kira ah, eh tu dua, dua pagi tiga pagi ah. Pukul 2 3 pagi ah aku ha. ingat nampak hantu ke ha. apa ke kan. Tu dia terkejut yang dia ni berdengkur. Ya Allah. Masalah dia orang explain. Oh. Padahal dia kena zikir tapi dia boleh explain. <laughs> Dah zikirnya terputus. Tak tahulah nasib dia <laughs> lah. <laughs> ya, yeah, tu berdengkur lah. Jadi, so for many reasons yang pasangan ada, hmm. kadang about tidur, kadang about, kadang ada sakit, kadang hmm. selalu pergi toilet. Yep, yep, yep. Bila you bangun kan orang tu kan kadang, yep, yep, dia punya yep. bladder, bladder ni tak berapa, hmm. ini kan boleh menahan. Jadi, dia tak nak kacau pasangan dia. So, so many different reasons lah. Hmm. Of course kita tak boleh pukul rata semua, tapi pada dasarnya lah, pada dasarnya kalau nafkah itu dah terjejas, hmm. boleh membawa kepada kesalahan lah faham okay. Okay, kita go, uh, go ke uh, soalan yang nombor dua ustaz boleh ya? boleh assalamualaikum hmm, aku salah was wondering if we is able to do a podcast about seeking fame and popularity but actually intention to do dakwah how can this be something that we can avoid as riak? so kita actually kita tak faham sangat soalan hmm. dia tapi kita rasa kita fahamkan macam inilah so so fahaman kita is Uh, orang ni nak buat dakwah mm -hmm. tapi populariti dengan fame datang. Okay. So macam mana nak avoid ria. Ah, uh, Okay. Itu. Okay. So memang dalam setiap amalan tu seperti kata Rasul sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in nawa sesungguhnya setiap perkara tu adalah dengan your intention lah mm -hmm. kalau orang-orang sekarang panggil nawa itu penting nawa itu mm. penting <laughs> <laughs> betul ke term no why tu penting? Betul lah. Betul Maksudnya lah. dia nak cakap term aku berniat tu penting. Hmm, ha, betul lah apa yang you niatkan. Hmm. Dan uh, when Mana tu tempat niat? Mm. Kat mana? Hati. Ah, ha, mm. dekat mulut? Tak. Mulut is conditioning. Hmm. Conditioning ataupun to condition the the right lintasan in your condition. heart. Hmm. So bila you lafazkan untuk hati tu niat yang betul contoh ya Allah aku nak belajar ni kerana-Mu ya Allah contoh mm, begitulah. Mm, mm. Insya-Allah okey ya Allah aku nak buat dakwah ni kerana-Mu ya Allah. Mm, mm. Mudah-mudahan nanti hati tu terpandu. Cuma we have to understand. Syaitan pernah berhenti menyerang tak? Tak. Tak. Dia datang dari arah depan, kiri, mm, kanan, yeah. belakang. So kalau dia tak boleh buat orang tu jatuh untuk maksiat, dia akan cari lubang-lubang celah-celah mana yang bila orang taat boleh hilang pahala-pahala tu mm -hmm. atau bahkan tertolak secara sepenuhnya. Mm -hmm. Salah satu amalan kita yang boleh terjejas ataupun hilang serta-merta adalah disebabkan riak. Mm -hmm. Riak itu adalah membuat suatu amalan dan ingin atas tatapan orang lain. Mm -hmm. Sama ada suka dipuji mm -hmm. ataupun tidak suka dikeji. Mm -hmm. Ha selalu orang selalu ingat the first one. Sia keno tu. Sia keno macam you buat benda oh pasal aku tak nak orang ingat aku orang tak baik. Hmm. Ataupun pasal aku buat ni jadi orang orang tak pandang aku serong, orang tak pandang aku jahat. Mm -mm. Itu riahlah. Hmm. Itu lah. pasal you buat masih nak orang pandang apa, orang pandang apa, mm. orang tak pandang apa. Hmm. Kata para ulama itu harus dibuang. <coughs> so there a few things yang accelerate ataupun expedite that that feeling. Hmm. -mm. Antaranya gini, nak buat dakwah Kemudian sampai kita sadar nanti feeling tu akan datang. Oh, nak mm. nak eh best juga eh berapa banyak like eh, mm. berapa banyak orang share eh, mm. berapa banyak orang suka. You seek fame, sick popularity. Mm. Cuma kalau perasaan tu masih dalam kat dalam hati, belum keluar ke actions, you cepat-cepat buanglah. Ha. You cakap, ya Allah, tolonglah ya Allah buang perasaan ini. ya Allah. Aku acknowledge aku hamba yang lemah. I like sharing. One of the ways is you tengok apa you buat bila you dah post. What do you mm. do? Mm. You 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 kita tengok siapa like ke siapa like, banyak berapa share. banyak like berapa banyak mm. share and then you dah tengok what do you feel next mm happy ke sedih Atau, ke tak ada ah, orang tengok ah, ke macam ah, cedang ah. tak jalan eh video ni eh sebab tak fly eh mm tapi you rasa sedih eh hey, buat kerana apa? betul so itu salah satu soalan yang kita boleh tanya kepada diri kita supaya Mudah-mudahan riak tu dapat di-avoid. Tapi jangan salah faham. Mm -hmm. You avoid sekali bukan avoid forever. Hari ini yeah, yeah, dapat yeah, yeah. overcome. Besok mm. kalau datang balik, you bukan macam, Alhamdulillah lah Ustaz, saya buat ni kerana Allah. Hari ini saya tak riak. Eh besok? Yep, yep. Lusa? A tahun lagi? Dua tahun lagi? You ingat, syaitan tak stop. Mm -hmm. That's why I think uh, nah. uh, it's always good to always refresh your niat. Mm. Because Betul. Because sometimes niat juga akan lari. Macam starting ya, yes, yeah, macam nak buat dakwah tu kerana Allah, lalu untuk Rasul, know, untuk dapatkan pahala. Hmm. Tapi once fame dengan popularity datang, then you akan macam start to shift pasal macam eh, best juga lah, orang like, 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 orang kenal aku, hmm. gini, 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 gini kan. Itu dah, dah lari ya, dah kacau lah benda tu. Hmm. Tapi benda tu tak akan, how to say, is it's inevitable akan datang punya, macam no matter what, akan datang. So, macam mana nak avoid? Haa, macam mana nak avoid Ustaz, sedangkan Kena-kenal dulu lah, benda tu boleh attack. Kalau you rasa you immune to it, then you sampai bila tak boleh nak defend. You say, aku takkan kena, dah kena. You rasa you takkan kena riak atau you tak riak, dah, dah, dah riak dah. Dah kena dah, itu salah satu cara. Salah satu cara dia adalah, oh I'm not immune to it. Anytime I boleh terkena Bezanya Ya Allah Kalau kena Berikan aku sadar hmm. Dan kalau belum kena During the process Nak terkena Ya Allah Biar ya mudah-mudahan Dapat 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 Dilindungi lah Minta izin hmm. Allah lah hmm. So at the end of the day Yang buat you dapat Lindung daripada benda ni Is Allah SWT At the end of the day Yang buat you Come back from it Pun Allah SWT You boleh Teriak And still come back As a good servant Maksudnya You dah riak The only way to come back Is repent And mm. And -mm. before repent you kena sadarlah. You tak sadar macam mana you nak repent. Mm -mm. You mm -mm. rasa macam oh no lah, I okay apa? Aku mana ada riak. Aku buat ni kerana Allah. Aku okay. buat ni kerana Rasul. Aku tak riak. Insya-Allah aku tak riak. Aku tak buat kerana orang. Now you cakap gitu, you boleh jamin nanti? Mm. Now yang you cakap gitu pun seram. So lebih baiknya mengaku lah. Memang aku riak. Taklah tak tak tak. cakap. <laughs> boleh juga lah, <aja>. Taklah, <laughs> taklah. <laughs> tak I think, I think if, if in in that direction, huh? betul lah aku riak lah. Betul lah At least macam kau In a way lah aa. Kau accept yang Kau ada riak kau Kau tahu Itu boleh Dia jangan hmm. Alah aku riak Habis pasal hey, hey. <laughs> Mana you bangga dengan benda ha. Tak aa. boleh Dia pengakuan Maknanya you you mengaku yang yeah, uh, uh, saya ni riak mm -mm. tapi nak berubah dengan you take take accountability mm -hmm. and you rasa bangga benda tu. Oh tu lagi problem. Mm, tu dah dicerah. Uh, dah. Uh, uh, saya riak lah jadi apa pasal? At least saya sadar. Awal tak sadar. Tapi kalau kalau kita nampak benda seperti itu macam kita nak tegur orang. Ha, macam kita kalau, macam dia, kalau eh, nak selit. pasal eh. benda usually orang yang dah riak tu dah bangga tu dia dah rasa diri dia bulletproof. Kan? Ah, usually lah. Proof, ah, nothing nothing to lose. Ah. Kan? <laughs> usually orang yang riak dah akan rasa diri dia macam unstoppable. Ah, ah. So kita nanti datang pun eh, eh, bulletproof lah. Dia akan rasa benda tu. Ah. Bab macam kisah lain depa. Okay of course mendoakan ni salah satu caranya. Ah, Bab ah. macam ada tak okay. cara kita dengan bullet cara yang baik Bulletproof kan? is uh, dia punya apa tu tak boleh tembus bullet. Mm. Correct? Tapi mm. ada benda lain boleh tembus kan? Boleh. So macam nak tahu benda lain boleh tembus? Kena kenal kan? Mm. Kena cari kan? Mm. Macam itulah. So kalau rasa dia bulletproof benda ni tak boleh share direct then you kena find the soft spot lah. Bila you find the punya soft spot then only you can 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 tahu okay. So dia lemah kat sini. Kita boleh tegur kat sini lah. Mm tak ada gunakan ni taklah. Taklah. Atau kalau tak dia untuk memang Rasulullah SAW alaihi ajar kita untuk doa lah You nampak benda tu you just you tak boleh iyakan. kan. Tak apalah ada riak hmm. sikit je. Ah ha, tak boleh lah. Hmm. Sikit pun tetap riak. Faham. Ha, so macam mana adakah macam mana cara nak revoke riak? Number one tadi tu kena kenal. Number dua kena tahu yang yang it can happen to you or hmm. anyone. Number three kena minta pertolongan Allah. Dan ini salah satu teknik untuk untuk defend. Make sure what you portray uh, dengan what you have secara persendirian mm -mm. in your solidarity lebih banyak yang sendiri tu daripada apa yang tunjuk mm -mm. ha tu mm -mm. kata guru saya lah mm -mm. untuk untuk at least jaga hati macam mm -mm. you kat podcast ataupun kat lain nampak tunjuk macam oh oh you begini you begitu begini mm -mm. tapi dalam lebih banyak example Cakap kat podcast, oh, Alhamdulillah, Allah izinkan saya untuk selawat satu hari seratus kali. Mm -hmm. Make sure yang you selawat sendiri, yang orang tak tahu, lebih pada seratus. Mm -hmm. So, bila you cakap benda tu, you nak, nak riak macam mana? Itul. You tak boleh riak. Tapi problemnya gini, boleh wujud. Mm -hmm. And ada masalah datang. Yep. Uh, Alhamdulillah lah aku dah tak riak sebenarnya aku selawat lagi banyak. <laughs> Nampak? So itu syaitan punya kerja lah, dia tak boleh makan kanan, dia makan kiri. Dia tak boleh buat you rasa riak, nanti dia buat you rasa ojub lah. You rasa hebat dengan diri sendiri. Nampak? InsyaAllah aku dah tak riak lah. Pasal ni 100 actually, apa aja. Sebenarnya aku 1000. Elak mulut naga, masuk mulut apa pula? Masuk apa? Mulut apa? Tak tahu. Apa lagi besar daripada naga? Aku ada sikit nak cakap, tak ada. Tak ada, tak ada. <laughs> Dan kira orang kau selawat? Okey lah, selawat satu. Jadi kira lebih dua kiraan dah tak dia. Tak lah. Ah, yalah. Tapi you feel macam uh, ini aku dah selawat dua. <laughs> ini aku dah selawat dua. Dah ujub. Dua pun rabak. Dah ujub. Bukan pasal rabak oh, aja. You feel good about your ibadah aja dah rabak. Don't faham. feel good about your ibadah. Bah <laughs> jangan salah faham. Maksudnya bukan eh tapi tak boleh feel good about ibadah kena rasa sengsara ibadah ke? Hmm. Tak, maksudnya jangan merasa dah ibadah tapi rasalah ibadah tu satu hadiah. Hmm, masya Okey kita close off okay, ni boleh, lah. boleh okay. kita sambung sambung dengan episode boleh, ustaz, so, boleh, ya. right, thank you so much kerana sedi mendengar kami di Pukas Oh Ya yeah, Ke jangan lupa untuk teruskan bersama kami di hari yang akan datang Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh